Korak daripada ni kira dekat Ulak Lembik lah. Kala ke sembunyi. Telefon lah. Lagi nak main telefon. Thank you.
okay, aku parking laluan ni sebab korang sibuk. Yang sana tu agak sibuk. Mula-mula nak parking depan kereta sana. Jadi sekarang pun kebetulan time makan. Ramai yang pergi makan kan. Senang-senang lah nak reverse. Sementara tunggu operator makan, aku nak buka go snack dulu.